Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera, saya Wazir Wazir Untuk kali ini nak kongsi tips fotografi Tentang bagaimana kita boleh merakam gambar upacara Ataupun perayaan Hari Muyang Hari Muyang ataupun Hari Muyang Suku Kaumah Meri Di Pulau Keri Cuma yang ramai yang nak tahu ni tarikh dia kan tarikh bila sebenarnya sambutan itu diadakan Untuk pengetahuan sambutan ataupun perayaan hari moyang atau hari moyang untuk suku kaum Mahmeri di Pulau Keri ini ada dua dalam setahun ada dua kali sahaja dan hanya disambut oleh penduduk kampung apa penduduk suku kaum Pulau suku kaum Mahmeri penduduk kampung Sungai Judah dan juga di kampung Sungai Bumbun eh. dua kampung ni yang sambut perayaan hari moyang ni memperingati hari moyang dia orang pada hari tarikh yang berbeza bukan waktu yang sama lah. So setahun kita ada peluang dua kali. Cuma beza dia uh, sambutan ataupun perayaan uh, sambutan upacara lah di, di kampung Sungai Judah ni. Dia buat upacara tu ataupun ada macam upacara puja pantai di pantai. Uh, kalau di Sungai Bumbum tu dia di darat saja. Dia tak akan dia tak pergi ke pantai lah. Okay, beza je dua dan hari uh, yang berbeza. Okay, bila tarikh dia tu nanti saya share di dalam perkongsian ni nanti tunggu tunggu sebab habis lah kan nak tengok sebab habis tu. Okey, saya nak kongsi tips tentang kita sebagai juru foto ni kalau nak gambar tu dekat mana eh. Okey, dia berlaku kalau kita buat kereta ke drive ke ataupun ada kawan nak hantar macam mana nak pergi, tak susah lah benda tu <coughs> uh, suku kaum ni berada di Pulau Keri. Uh, kalau kita nak search untuk hari muyang yang berlaku di pantai ni, kita boleh search Kampung Sungai Judah ataupun PEDI ya, PEDI, Pusat Ekonomi Digital Kampung Sungai Judah. Jadi bermula di situ, bermula di tak dari satu pondok di sebelah rumah Tok Batin tu dekat kat situlah bermulanya upacara persiapan lah persiapan upacara pemujaan ataupun orang semayang sebelum dia bawa perarakan tu ke tepi pantai dia bermula di situ So jarak perjalanan daripada uh, pondok tu, tempat uh, uh, berlangsung rupa cara tu daripada rumah Tok Batin tu ke pantai tu sekitar 3.2km. Uh, jauh jugalah untuk berjalan kaki dan biasanya benda ni dia ambil, dia biasanya lah kalau menjalankan masa pada setiap tahun mana pun memang panas lah situasi itu tu memang panas. Dan perjalanan tu ambil masa berjalan kaki ni lebih kurang dalam 45 minit ke 1 jam lah. Kadang-kadang dia ada berhenti jugalah. Kita ambil masa, masa lebih kurang 1 jam lah macam tu. So Kalau kita buat kereta Kalau kita parking Dekat uh, Rumah Tok Batin tu Ataupun di perkarangan PDI tu Pusat ekonomi digital tu Kita nak berjalan kaki Dalam 32km Lepas tu nak patah balik balik Dah 6km kan So ada orang dia buat kawan Dia buat kawan tu maksudnya Dia parking tu di rumah kawasan uh, Rumah Tok Batin tu ada Ada kawasan lapang juga kan Ataupun di, di PAD tu Kawasan Pusat ekonomi digital tu Ataupun kawasan sekitarnya tu dia jalan kaki ikut uh, perarakan tu Uh, orang yang yang buat cara tu pawang tu lah dengan, dengan orang kampung tu sampai ke tepi pantai tu lepas tu dia patah balik So dah total dah 6 km lah dia nak patah balik tu habis bercara tu sekitar dalam 1.5 2 kan memang panas lah uh, kalau tak larat option lain uh, parking dekat kawasan pedi tu atau kawasan perumahan uh, kawasan perumahan pula kawasan uh, apa kawasan di rumah Tok Batin tu kita follow perarakan tu sampai jalan utama Kurang mungkin 500 ataupun hampir 1km Bila sampai je jalan besar tu Kita patah balik ambil kereta dan kita follow dari di belakang uh. Jangan risau lah memang ada momen-momen sepanjang dia berjalan tu Memang ada momen-momen lah tapi momen tu uh, Tak lah uh, bukan momen yang, yang yang kritikal ataupun momen yang Yang kita tunggu-tunggulah Momen yang sebenarnya kita tunggu-tunggu tu adalah di pantai tu So kita follow lah dalam ialah sepanjang jalan tu daripada rumah Tok Batin tu sampai ke jalan utama tu jalan besar. Ha, lepas tu kita patah balik ambil kereta. Ha, ambil kereta ke motor ke kita pergi foto dari belakang lah Janganlah kita potong pasal biasanya jalan tu akan penuh dengan perarakan orang kampung lah Itu satu. Satu lagi kalau kita nak apa ni? Nak tak ada kawan kan. Maksudnya kita sendiri buat kereta kita seorang ataupun kita sendiri buat motor kan. Okay, kita follow apa ni? Yalah macam tadi pagi tadi Lepas habis je Diorang sampai simpan jalan utama tu Kita patah balik Ambil motor dan kita follow dari belakang tu ha, Kalau kalau ada ruang untuk memotong ke tu Kita potong Terus parking dekat tepi pantai tu Untuk motor lah eh. ha, Kalau kereta saya suggest parking dekat luar lah Jalan kaki lah sikit Jalan luar maksudnya Dia ada jalan bertar Dan nak masuk ke, ke kuasa kawasan pantai tu Dia jalan je jalan uh, Tanah Merah tau Kita takut Jalan dia tak rata lah kot Kalau kereta yang lower rendah ni Mungkin okay, problem sikit lah So kita parking lah kat tepi jalan So kita jalan kaki lah Ataupun Kalau kita tak Rasa tak nak ambil gambar Di Di kawasan rumah Tok Batin tu Ataupun cara bermula tu Tak nak ambil gambar Cara di semayang ke Ataupun ada Ada Ada, ada ritual kat situ Kita nak terus ke pantai Kita terus ke pantai sajalah ha, tak, tak ada masalah Ni ni bergantung kepada gambar apa yang kita nak rakam lah. Ha, kalau kita memang nak rakam daripada mula sampai habis, itulah cara dia. Tapi kalau kita nak mula nak rakam di pantai terus, kita terus di pantai lah. So, ha, kepada siapa yang nak rakam terus di pantai, dia biasanya akan bermula selepas air surut ha? Air surut, air pantai tu surut lah. Biasanya kalau pagi, pagi tu memang air tu tinggi, dia takkan turun ke laut lah. So, kalau upacara yang bermula di kampung Sungai Judah tu sekitar 9.30 pagi Sembilan setengah Sepuluh macam tu lah Dia start upacara Adalah upacara ritual dia tu kan ha, Nak cakap, mungkin Macam semayang ke apa benda ke. Di kampung tu Di sebuah pondok Di tepi rumah Tok Batin tu Lebih kurang Sepuluh sepuluh setengah Baru dia akan bergerak Berjalan ke Pantai eh Berjalan ke pantai Itu pun banyak momen Kita boleh ambil gambar lah Tu pulang macam Macam begitu tadi lah Rahman kita tu lah Nak, nak ambil gambar ke tak eh. Lah. Yang di pantai tu pula Biasanya lah Dalam pukul Satu Baru dorang turun Baru air tu surut pukul 1 12:30 satu lah biasanya pukul 1 baru turun nah jadi kalau kita nak nak memang nak rakam di pantai je saja kalau kita daripada tak kisahlah KL ke Putrajaya ke tu jauh kan itu boleh boleh bajet masa tu lah sekitar pukul 1 pasal bila dia bergerak dari rumah tu sekitar pukul 10:30 perjalanan ambil masa dalam dalam masa 1 jam lebih kurang lah ke pantai tu okey eh uh, dia tak akan terus-terus ke pantai tu. Biasanya dia akan tunggu di tepi pantai tu Dia ada ritual jugalah Ritual Mungkin ada Dia, dia persiapkan diri dia Ada yang uh, Orang kampung yang pakai Pakaian tradisi dia kan Ada yang buat Toping tu Semua tu kan Dia akan bersiap di situ tunggu Tunggu sampai itu surut lah So dekat situ Tak ada banyak aktiviti sangat uh, Kita Kalau kita nak ambil gambar Santai-santai boleh lah uh, So ingat lah Biasanya perakan tu start di di rumah tok kawasan rumah tok batin ada sepondok pondok tu dalam sekitar pukul 10.30 pagi. Lebih kuranglah 10 10.30. 9.30 tu dia orang rasak semayam semua. Perjalanan lebih masalah sampai lebih kurang 1 jam sampai ke tepi pantai tu dan dia orang takkan terus turun tau. Biasa dia orang memang akan tunggu air surut. Kalau tak memang paras paras apa paras, paras uh, lah. Okey, ada dua dua masa tu kita ingat masa tu je eh. 9.30 dia start upacara di di perkarangan rumah tok batin tu 10, 10.30 tu dia akan start jalan ke pantai. Dan di pantai tu memang dia akan tunggu air surut lah. Biasanya pukul 1 macam tu lah. Okey, dari segi peralatan fotografi ni terpulang masing-masing lah. Ha, macam saya, saya buat kit lens pula cukup lah. Kit lens tu maksudnya 24, 120, 18, 200, 18, 35, wide, wide angle compact pun dah cukup lah smartphone pun dah cukup dah pasal moment ni kita boleh pergi dekat-dekat lah ha, kita boleh pergi dekat dekat dengan orang yang kita nak ambil gambar tu dengan pawang atau dukun tu lah Cuba kita kena respect dia orang jangan mengganggu laluan dia orang apa semua tu pasal dia orang ni upacara ni upacara kemaan ni macam sembahyang dia orang kan kita tak nak berada mengganggu perjalanan dia orang tu ha, kalau boleh dalam istilah fotografi ni fotogenism ni orang panggil fly on the wall fly on the wall ni maksudnya macam lalat di dinding ni observer kita tengok kita tengok saja dan kita rakam lah tapi kita tak mengganggu Kehadiran kita tu tak mengganggu perjalanan uh, upacara ataupun majlis tu uh, So nak pakai white ke apa boleh tak ada masalah cuma uh, Yelah jangan mengganggu lah lagi satu Sekarang ni upacara ni dah jadi macam tarikan pelancong tau dah Dalam masa beberapa tahun kebelakangan ni Upacara keagamaan Ari Muyang dah kan jadi macam tarikan pelancong Jurufoto ramai bila jurufoto ramai ni Yelah kadang-kadang kita kena tengok lah kawan-kawan kita yang ambil gambar tu kan janganlah blocking dia ataupun kalau kita nak ambil gambar sekejap center ke apa yang tak blocking kawan tu kita bagi tahu kawan ni tunggu tunggu tak aku aku nak ambil gambar ni ah tapi bagi tahu jangan tiba, tiba kawan kita dah tengah fokus cantik kita masuk tengah kan rasa tak sedap lah dia tak ganggu majlis tak ganggu percara tu tapi kena consider juga kawan-kawan sekeliling kan itu etika yang yang kita kena tahu lah dan dari segi pakaian pula eh. pakaian tu kalau boleh ada yang pakai seluruh pendek ada yang pakai seluruh panjang dia macam ni ya kita kena redah selut tau selut pantai tu nak nak tak nak memang kita kena redah Kerja tu bukannya kalau gambar nak gambar cantik bukannya kita duduk dekat tepi beting pasir eh bukan bukannya duduk di tepi pantai ataupun tebing tebing pemecah ombak tu kita ambil 500 300 gambar tu tak cantik kita memang kena pergi sana juga so jarak daripada uh, tebing pemecah ombak ataupun tebing takisan ombak tu ke uh, satu pelantar lah platform tu acara tu upacara tu diadakan sekitar lebih kurang 300 meter kot lebih kurang lah 300 meter macam tu lah tak sampai 1 kilometer lah lebih kurang 200-300 meter bila air surut memang kawasan tu akan berlumpur lah berlumpur sampai sampai lutut ataupun ada kawasan-kawasan sampai buku lali tu lah tentu lah sampai lutut kan kalau pakai slipper pun memang susah lah susah nak jalan pasal apa kalau kita pakai slipper memang sangat sangkut lah biasanya kan berkaki ayam lah Ataupun kalau nak pakai kasut yang macam orang kerja kontrak Kau cukang yang boot tu kan Boot, boot yellow boot tu lah tu pun mungkin boleh lah Dan <coughs> tu dah Kita pilih pakai yang sesuai lah Maksudnya kasut macam saya Saya pakai kasut Kasut murah je Saya tinggal kat tepi Dan kebanyakan jurufoto tu Orang yang ikut dia tinggalkan kasut dia dekat tepi Batu-batu tu je Tinggal kat situ kan Tapi kasut tu kasut Bukanlah kasut yang yang harga ribu-ribu kan Kalau kita Maksudnya kena ingat benda tu eh. Okay. Ha, kasut kita pakai memang kita kena tinggalkan dia dekat kereta ataupun uh, kita nak bawa juga kita gantung jelah dekat dekat leher kita kalau kita rasa takut hilang ke takut kena air ke apa kan. Ada monyet ambil ke benda kan. Ha, so memang kita kena berkaki ayam ke platform tu. Memang nak tak nak tak boleh nak elak lah memang memang akan kena sedut Ha. Lah. Uh, itu tu jarak nak ke sana eh. Okay, lagi satu masa balik tu pula ha, Ni belum rakaman lagi eh. Ya. Masa balik tu pula Seboleh-bolehnya ada main air mirror lah Bukan air mirror air, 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 air botol lah Air botol dalam 3 botol 4 botol lah Sebab kita nak cuci balik kaki kita tu Dekat bila kita naik atas nanti Kaki kita sampai kasut ni Sampai buku lali sampai lutut ni senang cerita kan. Berselut tau. Selut dia tebal Dan dekat atas tu dia memang tak ada. Sediakan air untuk kita cuci. Tak ada kan. Eh. Sepanjang jalan tu memang tak ada. Kalau kita buat motor ke buat kereta kan. Kena cari RnR ataupun sesi minyak ke apa. minyak yang ada tandas lah. Itu boleh cuci ya. Eh. So sebagai peringatan kalau tak nak kereta kita berselut. Kita sediakan siap-siap air mineral. Bukan air mineral mahal takkan kena cuci kaki pakai air mineral kan. Air botol lah, air botol dalam uh, 3-4 botol lah untuk kita cuci kita punya kaki. lagi bagus lagi kalau kita ada buah ekstra seluar lah. Baju kita tak boleh ekstra seluar. Seluar yang, yang maksudnya dalam kereta kita boleh salin lah tukar seluar. So, dia tak adalah uh, berselut kereta kita tu kan. Okay. So, dari segi fotografi macam seperti tadi, wide angle pun dah cukup lah. Macam saya, saya tak ada tukar lens. Saya satu lens saya pakai wide angle 24, 120 macam tu dah cukup lah. Pasal kita boleh pergi dekat lah. cuma kalau kita nak close up, close up tu tak banyak tak banyak gambar yang kita nak close up kecuali masa pawang ataupun dukun tu naik atas platform atas tu masa dia bagi jamuan ada atas, ada upacara atas tu itu mungkin kita nak pakai 70 200 lah kalau kita nak close up lah macam saya saya pakai uh, biasa je lah dan tujuan orang yang pergi ke sana ni berbagai-bagai ada yang saja nak tengok ada yang nak buat research ada yang nak buat dokumentari ada yang nak buat uh, tak collect, collect data ke apa-apa benda macam student ada ada juga beberapa student yang saya jumpa kan macam-macam lah So tu pulang lah masing-masing kan Yang penting jangan kita ganggu upacara tu lah Kita sembah-sembah lah dengan orang kampung situ kan Janganlah kita jadi satu Sanja Walaupun macam saya beritahu tadi Kalau kita sebagai juru foto foto jenis ni <coughs> Kita lebih kurang macam uh, fly on the wall Tak ganggu, observe tengok kan lah. Tapi sambil-sambil tu kita bersembang lah dengan orang kampung tu Apa tujuan uh, majlis ni, upacara ni diadakan orang ni siapa orang ni siapa dukun ni siapa dia buat macam ni kenapa kenapa untuk bagi ialah, ialah kita kena ada minat lah benda tu kan kalau kita tengok ambil gambar saja dia macam kosong lah benda tu tanya yang aku buat uh, topeng tu adik adik guru lah orang bagi dari guru kan adik guru ni yang terpakar lah yang membuat topeng tu kan saja semua sembah orang apa so takde lah kita ni terasa terasing sangat Okay ya eh? Benda yang dari segi rakaman tu tu pula masing-masing lah eh? <coughs> Gambar yang saya, saya contoh ni pun adalah gambar terbaik. Gambar contoh ni just untuk bagi general idea lah apa benda yang, yang kita boleh rakam kat situ lah. Dan benda yang paling yang orang nak tahu, kebanyakan orang tak tahu. Saya sendiri pun tak tahu tarikh sebenarnya. Masa dulu dia ada, ada satu ketika dulu, tarikh dia berubah-ubah mengikut mimpi yang yang diterima oleh uh, pawang ataupun dukun di situ So tarikh dia tak berubah Tapi sejak kebelakangan ni Dah lebih 10 tahun katanya, <tari <little throat> Tarikh untuk sambutan Hari Muyang Kampung Sungai Judah ni ditetapkan pada hari kelima Tahun Baru Cina. Ha. Tahun Baru Cina ni tak kira dia jatuh hari apa pun, bulan berapa pun, hari kelima Tahun Baru Cina tu, hari itulah upacara uh, sambutan Hari Muyang suku Mah Meri, kaum Mah Meri di Kampung Sungai Judah ni diadakan. Contoh lah, kalau Tahun Baru Cina tu jatuh pada, di Tahun Baru Cina kita sambut dua hari kan, dalam kalender lah. Rasa sambut baru sini sambut 15 hari tapi di dalam kalender dia dia 2 hari satu Ahad. Dua hari lah macam hari raya kita kan. Contoh kalau tahun baru Cina tu jatuh pada satu hari bulan Februari. Lima Februari lah sambutan aa, perayaan hari Muyang Kapur Sengah Judah tu kan diadakan Okay, kalau dia jatuh contoh kalau, kalau dia jatuh pada hari satu Januari atau satu Februari macam tu lepas satu hari bulan lah sebab senang kira kan. Satu, satu, dua, tiga, empat, lima. Hari kelima tu akan diadakan upacara hari muyang tu. So kita boleh set lah kalender siap untuk tahun-tahun yang akan datang lah. Contoh lagi kalau dia jatuh pada hari Isnin, hari lima kan. Hari Isnin, hari Jumaat lah. Hari Muyang tu akan diadakan. Dia tak ada kira weekend lah. Dia tak ada kira. Contohlah. Hari Tahun Buruh tu jatuh pada hari Isnin. Hari kelima, hari Jumaat. Mungkin dia kata lah. Kita, kita, buat hari Sabtu atau hari Ahad lah. Senang orang datang. Dia tak dikira macam tu. Dia kalau hari tu jatuh Hari kelima tu jatuh pada hari Senin Dia akan buat hari Senin Kalau jatuh pada hari Selasa ke hari Rabu ke, Dia akan buat hari tu Dia ikut hari kelima Tapi berbeza pula dengan Di uh, kampung Sungai Bumbum -bum ni Dia sambut uh, Apa ni uh, Tarikh Hari Muyang orang tu Di darat lah eh, dia, tak pergi ke, dia tak pergi ke laut lah eh. Di percaya dia Dia hanya di darat Di kawasan Kawasan Sungai Bumbum -bum tu saja. Pada hari ke-30 uh, Tahun baru Sina uh, Contoh kalau Tahun baru Sina ni orang sambut kalau tak siap saya 15 hari je kan macam so hari raya orang Melayu ni 30 hari maksudnya contoh kalau kalau tahun baru Cina jatuh pada satu hari bulan 30 hari bulan ataupun hari ke-30 perayaan tu barulah diadakan sambutan di kampung Sungai Bumbum tu tapi kalau kita nak lebih lebih apa ni confirm ataupun yakin kita follow lah page Sungai Bumbum di Facebook tu bila kita tengok update-update kan takut-takut lah benda ni ada berubah kan pasal dia bukannya macam perayaan hari raya ke amatan ke hari gawain yang digazetkan terus tarikh tu, tarikh tu, tarikh tu jadi dia berubah-ubah tapi buat masa ni yang saya tanya dengan orang kampung di Kampung Sungai Judah tu untuk uh, sambutan perayaan hari moyang Kampus Tengah Judah tu memang hari kelima Dan saya check boleh Saya pernah cover pada tahun 2016 Ni kali kedua lah saya rakam kan Memang hari kelima Maksudnya sejak tahun 2016 Bukan sejak tahun 2016 lah Mungkin sebelum-sebelum tu lagi lah Memang hari kelima lah Hari kelima uh, Sambutan Hari Raya Airaan eh, Tahun baru sini tu diadakan Maksudnya Satu hari bulan Satu hari bulan Tahun baru sini 2, 3, 4, 5 lah Dua, tiga, empat, lima Hari kelima tu lah diadakan uh, sambutan perayaan hari Muya. Hari Muya ni kira perayaan dia orang lah. Dia orang akan jamu, tetamu, saudara mara dia orang. Macam tu lah makanan apa semua lah. Benda-benda macam tu. Dan lepas upacara uh, pemujaan ataupun upacara di pantai tu memang akan disediakan jam makanan di... di di, di bukan tepi pantai pantai kita tak ada dah macam dah terhakis kan di atas tu lah tempat <coughs> tempat dia orang bersedia tu di belakang tempat hakisan ombak tu ada dekat situ ada makanan. Makanan tu bukan untuk, untuk orang kampung saja Memang memang dijamu untuk sesiapa yang ada di situ. lah Tapi kita tak payahlah nak orang kata apa. Memandai-mandai diambil makanan tu. kalau ada orang jemput kita, orang kampung jemput kita makan. Ha, lah kita makanlah Jangan orang tak ada siapa-siapa jemput kita pergi, pergi. Makan. Tapi kalau kita berada di situ kita naik kita berdiri di situ memang orang kan penduduk kampung penduduk kampung situ akan jemput kita makan lah memang memang tujuan untuk di, dijamu dengan orang yang ada di situ lah sebab ni kira hari raya dia orang lah itulah saya sedikit perkongsian tentang uh, apa ni sambutan uh, dan perayaan ataupun upacara orang ada orang panggil hari moyang lah. hari moyang hari moyang ancestor day dia samalah benda tu kepada siapa yang belum pernah tengok ataupun sahaja-sahaja nak tengok Bolehlah tengok benda tu Dan benda ni kita pun tak tahu sampai bila uh, percara ni akan diadakan kan Ini terpulang kepada uh, kaum mereka lah menentukan benda tu Dan <coughs> kalau boleh ya, macam sebagainya tadi Bawa air ya, untuk cuci kaki semua Bawa lah air, air mineral ke banyak-banyak lah Pasal panas waktu tu biasanya memang panas lah Yelah kalau ada yang cerita tinggi yang nak cakap tu Boleh tanya di ruang komen nanti Uh, InsyaAllah kalau ada benda yang saya tahu uh, Saya jawab uh, saya, saya jawab di ruang komen lah. Okey, jumpa lagi